Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada sahabat-sahabatku di luar sana, apa kabar semua? Saya harap semoga sahabat-sahabatku di luar sana dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur dan dijauhkan oleh segala penyakit yang berbahaya. Okey sahabat-sahabatku, selamat datang di channel saya, yaitu Herbal Channel. Okey sahabat-sahabatku, kali ini saya ingin kongsi bersama dengan sahabat-sahabatku mengenai bunga hati-hati. Bunga hati-hati ini bukan sekadar untuk hiasan rumah, tapi ada manfaat dan khasiatnya yang sangat berguna kepada tubuh badan manusia. Dan khasiat-khasiatnya ialah seperti berikut. Pertama, ubat alami untuk penyakit batuk. Yang kedua, ubat untuk menyembuhkan bisul. Yang ketiga, boleh menyembuhkan wasir atau gangguan pencernaan. Yang ketiga, boleh mengubati diare. Yang kelima, boleh melancarkan buang air besar. Yang keenam, boleh melancarkan haid. Yang ketujuh, boleh mengubati penyakit cacing. Yang ke-8, boleh mengubati keputihan kepada wanita. Yang ke-8, boleh menyembuhkan radang telinga. Okey sahabat-sahabatku, itu saja yang dapat saya sampaikan. Semoga apa yang saya sampaikan ini boleh bermanfaat dan berguna kepada sahabat-sahabatku di luar sana. Dan jangan lupa sahabat-sahabatku subscribe, like, komen dan tekan lonceng untuk channel saya ini. Semoga video-video yang akan datang sahabat-sahabatku boleh melihatnya yang lain. Okey sahabat-sahabatku, itu saja yang dapat saya sampaikan. Dengan akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.